컨테이너. 그건 문 닫세. 얘들아 티셔츠 한번 입어. 오네? 이 리스트 좀 가져. 벨 그렇게요? 잠깐만. 빌, 오 신나이. 라그라케니 셀레이 실레 라그라케니. 함좀 봐. 이거 왜 그렇게 굽네 이래. 자. 사랑. 어이. 그래 들어 보라 보고. 어 porque eu não me lembro nem disso. Amor. Mas por que eu não me lembro? Por que não? Só para não ir dentro. Helmet lain berapa polis berapa? Helmet lainnya helmet kau helmet kudun. Apa itu lah? Kuriya, cuma entah. Mana? Anjing tu itu tengah. Kedina tu? Pasir aja lah, pilih nak. Saya pulang pilih pasir. Pulang pilih dari siapa? Mana lantang? Muda kau. Muda kau? Mak kau dah? Ang ni kau. Tidak lah. Amali. Oh, kacau tanggung ni. Mak mending. Bah, sini tu tengah ini nak. Eh, bah, sini tu kapal lah. Jing, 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 jing. Kapal tengah ini siapa? Eh, siapa jeng? Malah siapa? Kau bor mana yang? Ye. Oh, oh. Tak ada sekarang nang. Mai ye, mai sial. Ya, ini saja mana di stop kalau mereka lebih kamera lah, polis mau buka. Hamale, tak ada nang kita dong. Yes, Najari. Nih bini disita pulang dia. Abu. Dari mana? Dari mana rul dong? Muka kena. Mau apa pun kita. Aku ni rul lagi dah boleh pun. Hehehe. Mau bising tau. Kita. Yes, bini lah. Dari semua. Yang pun dah nunggu ada lah. Mungkin saya tidak tahu nak buang murah. Saya untuk langkah. Dene horni noita. Ekta zala bay. Besara da simerun mana bay. Besara bizrak kasi untuk langkah. Kor kor na dale tu se. Lepisani. Bisa? Betul kan saya bay. Betul kan saya bay. Bay ka. Mana tension dong, nak? Mana tension dong? Hah? Mana tension dong? Mana lihat orang dengan tangan ini je? Abu ada orang lagi dek. Mana dong? Aronai. Hah? Hang, anak bisa kya? Tangsi. Hahaha.
Ultra model director Roland camera ay nak mina mat ambil son ora fi dimana ke camera mina bu blanket jam dari Roland camera action action okay ay cina hor nai nai biji saya khilo nai nai biji saya nai nai semua sono nai mau ri nai nai bhai lu sapa mapa nona pe rumah dikil ni Action. Camera back, quick, Kem belum boleh kalah, pot. Kau sini dah kalah, nol. Cepur tangan ni, tulen balik kan? Ini siapa lagi? Oh. Mabek sedih. Ini bagai. Ini. Pas jauh berlalu. Kambal, kau mesti ni macam siapa ni mak? Baik orang pergi pasai, orang pergi. Orang pergi. Karya, karya sah, kari. Tekari lang nong de. Gungsu, mukta gungsu. Kapten pula.